sebelum tu saya nak minta izin untuk rekod wawancara ni. Boleh ke? Oh, boleh, boleh, boleh. Okay, tapi terlebih dahulu saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada cikgu kerana sudi meluangkan masa serta bekerjasama dengan saya bagi menjayakan tugasan subjek UPG 3013 iaitu subjek design profesional. Okey cikgu, untuk wawancara pada hari ini, saya akan kemukakan beberapa soalan yang berkaitan dengan design profesional dengan subjek kesusastraan Melayu. Boleh dengar ke cikgu? Oh, boleh. Sebagai guru yang telah lama berkhidmat dalam bidang tersebut, suka untuk saya mendengar perkongsian atau jawapan yang akan dikongsikan oleh cikgu sebentar lagi. Baik, sebelum tu, sebelum kita pergi dengan lebih jauh, boleh cikgu ceritakan sedikit tentang latar belakang cikgu dan bagaimana cikgu boleh berminat untuk menjadi seorang guru dan mengajar subjek sastra Melayu. Okey, latar belakang pendidikan kan? Ya. Okey, latar belakang pendidikan, saya ini kalau dari mula memang belajar sehingga tingkatan 6. Maksudnya saya ini adalah keluaran tingkatan 6, kemudian melanjutkan pelajaran ke USM dalam bidang pendidikan teruslah masa itu dengan nama kemanusiaan dengan pendidikan. Okay. Pengkhususan masa itu saya ambil, sebenarnya major saya ialah sejarah, kemudian ya minor saya kesusastraan Melayu. Ya, maksudnya masa itu memang kena ambil 2 subjek. Okay. Tapi saya diberi major untuk sejarah lah. Okay. Bagaimana, tapi kalau ikut betul, saya mengajar kedua-dua subjek ini dari mula mengajar sehingga tahun 2012 baru saya betul-betul mengkhusus kepada sastra lah. Sebab bila memasuki mengajar tingkatan 6 ni kena satu subjek saja kan. Masa di perdana dulu, masa perdana dulu saya kena ajar 2 subjek. Jadi saya kena mengajar sejarah, pada masa yang sama saya mengajar sastra juga. Jadi bila mengajar tingkatan 6 adalah sedikit masa itu saya mengajar subjek sejarah. Kemudian oleh kerana lantikan untuk memasuki tingkatan 6 itu adalah kesusastraan, maka saya mengkhusus untuk kesusastraan lah mulai 2012. Tapi memang mengajar dari tapi memang mengajar subjek ini dari mula lah. Maksudnya di perdana dulu memang subjek ini kedua-duanya saya ajar. Okay, kemudian bagaimana saya jadi guru? Tidak pernah terfikir dulu, tidak pernah memikirkan untuk menjadi seorang guru, cuma selepas, ini perkongsian lah ya, masa saya tingkatan 6, selesai tingkatan 6 itu saya ada memohon untuk memasuki maktab perguruan. Jadi selepas STPM itu saya memang ada menghadiri temu juga untuk masuk ke maktab perguruan. Pada masa yang sama memohon juga untuk memohon juga untuk masuk universiti. Kedua-duanya saya mohon ya. Jadi maksudnya kedua-dua pun bidang pendidikan. Jadi masa memohon untuk mata perguruan itu saya tidak ada ditentukan apa yang saya akan ambil ya, tapi saya menghadiri temu juga itu, kemudian lulus juga, cuma saya diberi ini pengajian bahasa Melayu sekolah rendah. Iya, kebetulan sekolah rendah. Jadi dan tidak lama selepas itu saya dapat pula tawaran memasuki USM
dalam bidang perguruan juga, pendidikan juga. Jadi saya ambil keputusan untuk memasuki universiti daripada maktab perguruan, walaupun dekat Walaupun dengan dekat. kampung, sebab um, mungkin saya sudah dari mula lah saya sudah berpikir kalau saya mau jadi guru, saya mau di sekolah menengah, bukan Sebelum di sekolah rendah. Iya, saya mau di sekolah menengah, saya tidak mau sekolah rendah. Jadi itu sebab saya saya tidak ambil untuk yang mata perguruan itulah. Jadi kalau mau ditanya macam mana minat jadi guru, saya rasa guru saya yang minta. So dia kata, mohon. Dia kata pilihan pertama kamu mesti Universiti Sains Malaysia. perguruan. Mohon kemanusiaan dengan pendidikan. Maksudnya guru saya lah yang mendorong saya untuk menjadi guru. Tapi boleh dikatakan beginilah, bila sudah menjadi guru, sepanjang pengalaman menjadi guru itu sebenarnya memberi keyakinan ataupun saya amat yakin yang saya boleh jadi guru. Begitu. Maksudnya pilihan saya itu tepat lah. Ya, Saya tidak terfikir pun apa pekerjaan lain yang saya boleh buat. Itu yang saya terfikir lah. Tapi dorongan itu dari guru saya dulu. Okay. Saya rasa itu saja. itu saja. Iya. Soalan seterusnya, apakah ciri-ciri yang cikgu rasa perlu ada pada diri seseorang sebelum melibatkan diri dalam bidang perguruan dan sifat yang perlu diseman untuk menambah baik kepribadian seorang guru yang unggul? Okey. Kalau kalau kita kata ciri yang perlu ada pada seorang guru itu ataupun untuk memasuki bidang ini ya. Ya, Yang pertama itu minat itu mesti ada. Okey. Minat itu penting sebab bila kita jadi guru ni kan, kalau kita berminat kita akan bekerja sungguh-sungguh ya kan. betul. Tapi kalau kita tidak berminat, kita mungkin sekadar macam yalah kita anggap itu sebagai pekerjaan tapi bukan sebagai sesuatu yang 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 kita committed. Gitulah yang saya rasa. Pertama mesti minat, kemudian yang kedua itu saya rasa untuk menjadi guru itu kita perlu ada kesediaan untuk belajar. Maksudnya iyalah jadi guru kan dia macam bila kita mengajar dia ada perubahan kan. Jadi kita kena belajar. Kesediaan untuk belajar apa yang boleh kita gunakan dalam mengajar itulah. Sebab saya rasa sepanjang saya mengajar ini saya banyak belajar dari kawan. Saya banyak merujuk kepada kawan. Jadi sentiasa selain minat kita mesti sedia belajar. Maksudnya lah. Okay. Kemudian kalau itu ciri kan. Kemudian soalan yang kedua itu apa? Sifat Soalan kedua itu apa sih? sifat yang Okey. Sifat saya kena rujuk diri saya sendiri lah ya. Macam sepanjang saya menjadi guru itu sebenarnya saya bukan guru yang pemarah. Okay, itu satu. Saya bukan pemarah. Yang kedua, saya jarang ambil hati dengan tabiat pelajar. Saya jarang sekali. Cara yang kita guna itu macam kita kena sayang pelajar. Itu yang paling pentingnya, kita kena sayang pelajar itu. Dan yang kedua, mesti sabar. Kena jadi seorang guru kena sabar. Sebab karena pelajar ini bukan sama. Saya sudah melalui dua keadaan ya.
Satu ialah apabila kita mengajar di tahap pelajar itu tingkatan 3, 4, 5 gitu. Okey. Kemudian sekarang ini saya berhadapan dengan pelajar tingkatan 6. Kira agak dewasa sedikitlah. Ya. Okey. Kemudian kalau kita melihat kepada yang di perdana itu kan, kita akan berhadapan dengan bermacam-macam. Kadang-kadang mungkin ada di antara pelajar ini yang boleh menyebabkan kita sakit hati, kita marah, kan begitu. Tapi kita terpaksa mengajar diri kita untuk bersabar. Okey, kita tidak boleh mengambil hati atau kita tidak boleh memarahi, kita tidak boleh berdendam, dan selalunya paling penting daripada kita sayang pelajar itu, kita kena menghargai dia. Itu dia pandai ke, dia tidak pandai ke, kita kena hargailah. Boleh membezakan. Iya, kalau yang pandai, ialah dia boleh berusaha sendiri kan. Tapi yang kurang pandai itu, kita kena ada cara lah. Kita kena, sepanjang yang saya hadapi lah selama saya menjadi guru, saya tengok kalau pelajar yang, terutama yang agak orang bilang nakal sedikit kan, kita mesti ada cara yang kita kena rapat dengan dia. Macam seolah-olahnya kita ini kan, kalau bukan kakaknya, mungkin ibunya, begitu, atau sahabatnya, kita kena bersikap begitu. Kalau kita marah, dia akan dendam dengan kita lah, kan. Jadi dia tidak akan belajar dan sebagainya. Di era tahun 2000-an ini ya, kalau kita tengok pelajar-pelajar kita tidak boleh kita tidak boleh treat mereka itu sebagai macam pelajar yang boleh dimarahi dan sebagainya. Itu susah. Sekarang ini tidak boleh sudah. Kita kena banyak guna psikologi lah saya rasa. Kita kena guna itu, dan itulah yang paling penting saya rasa mau jadi guru sekarang kena begitu. Tidak boleh marah-marah, tidak boleh mudah terasa. Sabar itu paling penting. Saya rasa lah untuk menjadi guru. Saya rasa itu yang penting lah. Selain daripada kita sayang murid, iyalah dia jahat dengan kita pun kita kena sayang juga dia. Kita kena, Walaupun kita tak suka, adalah, kita sayang juga. iya, biarlah kalau kita tidak suka dengan dia pun, biarlah dalam hati, kan. Kita tidak boleh cakap depan dia tau. Sebab kalau kita tengok pelajar-pelajar sekarang ini, dia banyak masalah sebenarnya. Dia ada masalah dengan diri dia ada masalah dengan bapa dia ada masalah dengan kawan-kawan dia kan. Jadi kalau kita tambah lagi, apabila kita mengajar, kemudian kita tambah lagi, kita bagi tekanan lagi, saya rasa dia tidak akan belajar. Dia tidak akan belajar. Itu mau berhenti sekolah. Iya, memang mencabarlah jadi guru sekarang. Saya rasa itu yang penting lah untuk jadi yang kena ada dalam diri seorang guru. Okay. Setakat ini saya tidak pernah berhadapan lah dengan situasi pelajar itu marah kah atau berdendam dengan saya, tidak pernah. Benar. Ya, kalau semasa di tingkatan 6 kan kita menggunakan buku teks Sulalatus Salatin. Ya. Jadi boleh cikgu kongsikan teknik atau cara yang cikgu gunakan untuk pelajar mudah faham berkaitan teks Sulalatus Salatin tersebut, kerana bahasa yang digunakan tu bahasa Melayu lama dan bahasa Melayu klasik. Okey. Saya kena kongsi lah kan. Ya. Sebenarnya kalau mengajar di tingkatan 6 ini,
saya lebih suka mengajar surah Latus daripada Sodaga. Dari Uh, belajar. sebab sebab kalau saya bandingkan isi kandungan surah Latus dengan Sodaga Besar, novel itu kan dia semasa. Jadi, ya memang mereka boleh maksudnya imajinasi mereka itu dekat kalau dengan Sodaga. Tetapi kalau kita tengok surah Latus itu sebenarnya dia punya isi kandungan makna dia besar tau. Dia lebih bermakna. Dia sebenarnya kalau saya tengok saya boleh anggap sebagai sesuatu yang orang bilang uh, apa kalau lagu itu kan evergreen. Nah, begitu. Maksudnya dia masih sesuai dengan apa yang berlaku pada masa sekarang. Jadi cara saya untuk memberi kepahaman kepada pelajar itu satu yang saya buat ialah saya wajibkan pelajar itu mesti buat dia punya sinopsis. Sinopsis. Oke, sinopsis itu mesti dibuat sehingga habis. Oke, itu yang pertama. Kemudian yang kedua itu saya akan biasanya saya fokus kepada mengenali watak-watak yang ada di dalam. Oke, mengenalinya sehabis mungkin lah. Maksudnya kalau misalnya pemerintah yang pertama itu Sultan Muhammad Syafi'i itu kan, dia mesti paham siapa dia, apa yang dia buat, sehinggalah habis, sehingga kepada Sultan Mahmud. Dan saya mesti wajibkan pelajar itu, dia tahu siapa yang pertama, siapa yang kedua, siapa yang ketiga, siapa yang paling baik, siapa yang jadi pelajar itu sebenarnya mereka akan mudah paham. Mereka akan mudah paham dan asalkan mereka tahu apa yang berlaku sebenarnya semasa pemerintahan dia. Apa yang baik dia buat, apa yang tidak baik dia buat, apa dia punya pembangunan, apa kemajuan yang dia bawa. Jadi kan bila dia sudah paham, bila belajar tema-tema itu akan lebih mudah lah. Lebih menarik sebenarnya. Kalau saya tengok lah, banyak yang menarik saya anggap. Itu sebab kalau misalnya lah sukatan pelajaran itu berubah, kemudian dia mau tukar teks, saya rasa surah Latus itu saya tidak setuju kalau ditukar, biar dia masih biar dia masih digunakan. Sebab saya rasa surah Latus itu dia sangat baik. Dia terlalu banyak yang tafsiran-tafsiran yang kita boleh dapat daripada surah Latus itu sebenarnya lah. Kalau kita betul-betul mempelajari dia sebenarnya apa-apa yang berlaku masa itu kita boleh nampak dia masih berlaku sehingga sekarang, begitu. Jadi penguasaan kalau memang minta pelajar itu membaca sendiri, memang mereka tidak akan mau. Sebab dia kata cikgu tiada apa-apa, kami tidak paham bahasanya. Kemudian yang lebih mudah lagi untuk tingkatan 6 ialah apabila kami berbincang itu, kemudian ada bahagian-bahagian yang saya mau bincang secara mendalam kan pelajar tingkatan 6 ini bawa handphone kan. Jadi kalau ada perkataan-perkataan yang mereka tidak paham itu, saya kata Google. Google. Bila dia Google, bila kamu Google, maksudnya dia buat sendiri. Dia Google, tak payah saya jelaskan. Dia Google, kemudian dia tahu, oh ya, begini ya. Dia akan paham lah. Oke, begitu juga dengan teks-teks. Kan tingkatan 6 ini ada beberapa teks yang memang dia punya bahasa memang klasik. Jadi selalunya begitu. Kemudian karena belajar dulu lah, biasanya memang persediaan itu karena buat persediaan seorang guru itu saya rasa agak melebihi lah. Maksudnya kita kan tahu semua perkara-perkara yang ada dalam surah Latus itu, baru kita boleh bawa bincang dengan pelajar. Kalau memang minta 100% dari pelajar dengan bahasa yang begitu memang susah.
Surallatus itu memang agak susah. Tapi sinopsis biarlah dia buat, at least dia akan ada gambaran secara ringkas apa yang berlaku kan. Jadi kita kita dia akan mendalami bila kita bincang dalam dalam kelas deh. Ya begitulah. Dan setakat ini yang saya biasa buat ialah perbincangan dalam kelas itu biasanya saya akan lontarkan soalan-soalan kepada pelajar. Saya rasa itu lebih sesuai supaya dapat memandu pelajar itu untuk lebih paham. Kalau setakat kita bercerita memang dia tidak berapa paham. Lebih baik kita tanya, okay, kenapa apa kenapa dia buat begini? Okay, di mana dia buat? Dengan siapa? Selalunya kalau belajar itu saya akan gunakan yang itulah, yang 5W itu kan, itu memang saya akan guna. Sebab dalam memahami sesuatu itu memang begitu kan. Kita akan tanya apa dulu, siapa, di mana, bila, memang itu akan sentiasa menjadi persoalan kalau masa perbincangan lah dalam kelas yang selalu saya buat dalam kelas dan tutorial lah kan. Tingkatan 6 kan ada tutorial, jadi perbincangan itu begitu. Pembentangan lebih kepada yang ringkas-ringkas lah. Macam yang ringan-ringan untuk mereka, tapi kalau perbincangan lebih mendalam itu biasanya guru karena pandu juga lah. Okay? Biasanya dari guru lah banyak memberikan peranan. Tapi bukan memberi jawaban, bertanya sehingga mereka boleh menjawab. Dan gambaran mereka secara keseluruhan teks itu akan mereka dapat. Oke, saya rasa itu yang saya buat sepanjang saya mengajar. Faham. Okay, kalau kita tengok sekarang kan, macam subjek sastra macam semakin kurang minat. Jadi, pada pendapat cikgu kan, bagaimana cara cikgu menarik minat pelajar yang tiada asas sastra Melayu semasa di tingkatan 4 dengan tingkatan 5 apabila mereka mengambil subjek sastra di tingkatan 6. Jadi mereka tak ada asas. Okey, saya kena bagi inilah ya. Macam sekarang ini kalau kita tengok pelajar saya ada seramai, kalau yang rendah itu seramai 31 orang. Dan daripada 31 orang itu, terus teranglah ya, saya rasa yang ada mengambil kesusastraan Melayu di tingkatan 4, 5 itu cuma 10 orang. Jadi maksudnya jumlah pelajar yang memang tidak ada asas kesusastraan Melayu itu memang ramai dalam kelas saya. Jadi ini saya bercakap dalam tingkatan 6 lah ya. Walaupun ramai yang tidak ada asas, tapi saya nampak sebenarnya kesusastraan Melayu itu tidak bergantung kepada dia ada asas atau tidak. Okay? Dia ada asas atau tidak. Sebab di semester 1 kita belajar penghayatan, kan? Semester 1 itu belajar penghayatan. Jadi bermaksud asas kesusastraan Melayu itu mereka akan belajar pada semester 1. Jadi kita kena belajar seolah-olahnya kalau yang sudah ada asas itu akan ulang semula apa yang dia belajar 4 dan 5 lah. Tapi bagi yang tidak ada itu dia mula mengenali. Dan saya tengok ini yang saya nampak dalam kelas saya sendiri ya. Pelajar yang tidak ada asas itu sebenarnya lebih skor daripada yang ada asas. Jadi dia bukan bergantung sepenuhnya pada yang ada asas atau tidak. Dia lebih bergantung kepada cara kita
memberi kefahaman kepada pelajar itu, kemudian minat dia ada, kesungguhan dia belajar, itu lebih penting saya rasa. Sebab uh, rata-rata kalau saya bercakap untuk tingkatan 6 atas, rata-rata pelajar saya yang score A bukan yang ada asas. Mereka itu dari science stream, mereka itu dari kelas perakaunan, mereka itu dari kelas. Jadi sebenarnya tidak ada masalah sebenarnya. Kadang-kadang yang ada asas ini, dia mulai macam seolah dia tidak tahulah, mungkin dia kurang minat, sedangkan dia sudah belajar kan, dia sudah tahu sastra itu apa, tapi seolah-olah dia tidak dia tidak bersungguh-sungguh tahu yang saya nampak. Tapi bagi yang baru mengenali itu, apalagi kalau mungkin cara kita itu menarik menarik perhatian, mereka lebih keinginan untuk belajar itu lebih tinggi berbanding dengan mempunyai asas. Itu yang saya nampak. Wah, kalau di tingkatan 6. Jadi sebenarnya asas itu ada atau tiada, dia dia tidak akan menentukan sama ada pelajar itu akan cemerlang dalam subjek itu atau tidak. Itu yang saya nampak. Sepanjang saya mengajar lah. Okay, cikgu. Kalau Banyak bergantung kepada guru sebenarnya lah. okay, cikgu. Kalau sepanjang cikgu jadi seorang guru kan, seorang guru subjek sastra Melayu khasnya, apa cabaran terbesar yang pernah cikgu hadapi? Boleh cikgu kongsikan? Cabaran, cabaran, um, um, cabaran saya rasa tidaklah banyak sangat sepanjang saya mengajar kursus sastra Melayu. Kalau sepanjang 10 tahun saya mengajar di tingkatan 6 ini, saya rasa cabaran itu agak kurang. Cuma mungkin saya boleh melalui cabaran itu sebenarnya. Cabaran saya ialah yang pertama itu apabila pelajar itu kurang berminat untuk belajar. Maksudnya dia datang ke sekolah itu sebenarnya hatinya bukan di sekolah. Ha? Jadi maksudnya cabaran itu akan menjadi cabaran saya dan juga akan menjadi cabaran guru-guru lain. Dan kebetulan uh, oleh kerana pelajar-pelajar saya selalu skor ataupun selalu lulus semua, jadi itu sebenarnya menjadi cabaran. Sebab kadang-kadang pentadbir itu akan meletakkan begini ya, dia kata, okey, cikgu kesusahan lain mesti lulus semua. Gitu. Okay. Jadi cabaran saya itu untuk membuat subjek saya itu mesti lulus semua. Dan mungkin akan timbullah seorang dua pelajar yang sangat-sangat merisaukan sama ada mereka itu boleh lepas atau tidak. Okay. Tapi sepanjang saya mengajar itu ada sekali dua sajalah yang memang saya tidak boleh bantu, saya bantu tidak boleh juga, dan begitu juga dengan subjek-subjek lain, tapi tidak selalu. Mungkin dalam 10 tahun ini ada sekali atau dua. Cabaran itu sebenarnya bukan banyak kalau mengajar kesusastraan. Sebab terus terang saya beritahu, mengajar kesusastraan Melayu di tingkatan 6, saya rasa sangat-sangat menarik kan, sangat-sangat menarik. Sebab dia ini kan kalau saya bagi tahulah, kalau dalam semester 2 itu, kalau mengajar pembangunan insan, kita akan rasa, kita rasa kita mengajar itu seronok sebab kita boleh anggap lebih kurang macam begini ya, menjadikan manusia itu sebagai manusia. Gitu. Kan dalam membangunkan insan itu, kamu mesti ada begini, kamu mesti ada begini, apa yang perlu dibuat. Begini. Jadi macam keseronokan itu ada sebenarnya. Okay, keseronokan bagaimana untuk membangunkan masyarakat. Jadi walaupun walaupun kita nampak teksnya itu klasik dengan
yang moden, tapi sebenarnya dia sesuatu yang menarik lah. Dan saya tengok cara-cara penyoalan dalam dalam kesusastraan Melayu, terutamanya di kenyataan enam ini, kadang-kadang berada di luar yang kita kadang fikir. Kita kadang berpikir. Bukan setakat kita menurunkan apa yang ada dalam teks gitu. Contohnya, bagaimana boleh memartabatkan diri Anda. Bayangkan soalan-soalan begitu kan. Jadi maksudnya pelajar itu sebenarnya dia kena berpikir macam mana saya lebih baik, macam mana saya lebih maju. Gitu. Jadi sebenarnya sangat-sangat menarik kesusastraan Melayu inilah pada pada saya lah. Sebab saya anggap dia adalah satu subjek yang hidup, tahu, subjek yang hidup. Itu yang membuatkan uh, dia akan menjadi seronok kalau dibincang dalam kelas. Itu yang saya nampak. Jadi bukan sesuatu yang mencabar sangat lah pada saya. Cikgu, pandangan cikgu mengenai sastra pada masa sekarang. Sebab kita sedia maklumkan subjek sastra Melayu tak banyak di sekolah Malaysia ni. Jadi pandangan cikgu tentang Hmm, sastra sekarang. tidak tidak banyak ditawarkan. Hmm. Okey, saya saya akan dapat beritahu lah. Uh, Setahu saya hanya ada 2 negeri yang saya rasa agak ramai. Mungkin kalau 2 negeri atau 3 negeri yang paling ramai ambil. Satu mungkin Kelantan, kedua mungkin Sabah, ketiga mungkin Sarawak. Yang memang agak ramai mengambil. Ya. Uh, saya masih anggap kesusastraan Melayu ini apabila namanya sudah diberi penjenamaan itu sudah ada kan. Dia sekarang dikenali dengan, saya rasa 45 pun sudah guna, kesusastraan Melayu komunikatif. Ya. Okay. Jadi bermaksud sastra ini juga, dia juga berubah macam subjek-subjek lain kan. Kemudian kesusastraan ini apabila sudah jadi komunikatif, maksudnya dia lebih ke arah di mana macam cara-cara pembelajaran di zaman sekarang ini, multimedia dan sebagainya dimasukkan. Jadi sebenarnya apa yang pelajar belajar dalam kesusastraan Melayu itu, dia sebenarnya memberi persediaan kepada pelajar itu untuk memasuki alam pekerjaan yang yang ke arah begitu. Maksudnya, misalnya lah kesusastraan Melayu sekarang ini. Kalau dia masuk dalam bidang komunikasi, sebenarnya dia boleh. Kemudian satu lagi, kalau kita lihat di negara-negara luar, cara mereka menikmati sastra itu sudah lain, bukan lagi mungkin melalui buku, tapi mungkin melalui internet dan sebagainya. Jadi apabila saya mengajar semester 3, benda ini juga pelajar-pelajar bagaimana kita memindahkan bahan sastra itu kepada multimedia. Jadi maksudnya kalau pelajar itu mungkin sudah keluar, dia sudah habis kan, berbekalkan apa yang dia pelajari di dalam penulisan kreatif misalnya. Jadi dia boleh menulis, dia hantar mungkin dalam bentuk masukkan dalam blog dia di internet dan sebagainya. Jadi sebenarnya kita boleh anggapkan kesusastraan ini masih boleh menyarah hidup orang lah, saya rasa lah begitu. Maksudnya dia masih boleh digunakan sebagai satu uh, cara untuk ialah pekerjaan dan sebagainya. Bekerja sendiri kan, bekerja sendiri, menulis dan sebagainya masih. Jadi saya rasa dia masih penting sehingga sekarang inilah pada saya. Okey, soalan terakhir cikgu.
Apakah harapan dan nasihat cikgu pada kami bakal-bakal cikgu Nusantara lain? Um, Iya, harapan saya lebih ramai masuk yang mengambil pengkhususan untuk sastra Melayu, dan sebenarnya ramai sudah pelajar cemerlang yang saya keluarkan, tapi tidak mengambil. Kebetulan saya punya subjek dulu digandingkan dengan bahasa Melayu, jadi apabila mereka pergi ke UPSI itu macam saya tengok kebanyakannya pergi kepada subjek bahasa Melayu, tapi bukan dalam kesusastraan. Cuma ada seorang saya rasa yang saya ingat, dia masuk ke Universiti Melaya, kemudian khusus ke sastra Melayu. Tapi kan perlu juga saya mengharapkan ramai, sebab siapa yang akan menjadi pengganti kami kan? Betul. Kawan-kawan saya sudah mungkin tahun ini, tahun depan, dan tahun-tahun seterusnya akan pensiun, dan kemudian giliran saya tiba, siapa lagi akan mengajar? Kalau saya bersara, saya tidak tahu siapa yang akan menggantikan saya nanti. Begitu. Oke, sebagai pengganti kepada guru-guru yang mungkin akan bersara, dan satu lagi saya rasa penting untuk yang sekarang ini kepada semua supaya memilih bidang ini terutama untuk perguruan, karena apa ya, mungkin masa-masa akan datang kesusastraan itu akan diberi tempat yang mungkin agak lain daripada yang sekarang ini kan. Jadi maksudnya adalah orang-orang yang akan mewarisi terutamanya. Tapi saya kalau diikutkan, saya berkarya tidak boleh ya. Saya berkarya itu memang saya tidak berapa. Jadi kalaulah misalnya pengganti kami itu adalah orang yang boleh berkarya pada masa yang sama, kemudian menjadi guru juga, kan itu akan memberi peluang kepada pelajar untuk menceburkan diri juga dalam dalam uh, bidang penulisan contohnya kan. Uh, saya rasa itu harapan saya lah ya. Um, Nasihat. nasihat nasihat itu uh, satu saja saya rasa, menjadi guru sastra ini kena belajar, kena sentiasa bersedia untuk belajar. Belajar teknik, macam mana teknik yang baru, kena apa, satu lagi, berfungsi dengan kawan-kawan. Saya biasakan diri begitu, saya berfungsi dengan kawan-kawan supaya kita lebih maksudnya kita akan lebih bersedia, kita lebih bersedia dan kita tidak rasa bosan untuk mengajar dan sebagainya. Sebab ada saja benda-benda, ada perkara-perkara baru yang kita akan belajarkan. Jadi dan kita sentiasa mencari cara-cara yang baru. Saya rasa dengan melihat apa yang orang lain buat, tahu. Sebab kalau di antara kami ini ada beberapa orang guru yang sangat-sangat orang bilang berusaha untuk buat sedaya mungkin yang menarik. Jadi maksudnya apabila dia kongsikan itu kita coba belajar dari dia. Sekurang-kurangnya mungkin adalah kelainan-kelainan yang kita gunakan semasa kita menjadi guru. Itu itu saja saya rasa. Paling penting sabar. Sebab cabaran itu saya rasa akan Betul. akan jadi lain ya.
akan menjadi lebih mencabar barangkali masa-masa akan datang. Terutama terutama untuk sukatan yang baru saya rasa, tapi saya tidak tahu tahun bila akan, ya memang ada cadangan untuk sukatan baru dan mungkin lebih mencabar sedikit berbanding dengan yang ada sekarang. Jadi itulah, kena sedia belajar lah dengan uh, senior-senior kah, guru-guru yang lama kah, gitu kan, supaya uh, kita tidak tertekan hal itu kan. Kalau guru sudah tertekan bahaya sedikit kan. Terima Jadi kasih. saya rasa itu sajalah. Terima kasih. Saya ucapkan terima kasih sebab sudi diwawancara.